Ini pula di Kedah, dua pasangan suami isteri bersama dua anak mereka berusia 4 dan 6 tahun ditahan selepas kediaman suspek di Taman Berlian, Sungai Petani digempur Agensi Antidadah Kebangsaan AADK. Rumah terbabit dipercayai dijadikan sebagai sarang penagihan dan pengedaran dadah. Mereka antara 13 individu yang ditahan dalam operasi di 6 lokasi yang berakhir petang semalam. Operasi di Kampung Kedah Cik Bema, Taman Mewah Kampung Baru Bakar Berangan, Padang Temusu, Taman Keladi dan Taman Sejati itu dijalankan susulan aduan orang awam tentang gejala penyalahgunaan dadah yang boleh mengundang jenayah lain seperti mencuri. Menurut pemangku Ketua AADK Daerah Kuala Muda, Irdawati Abdul Hamid, anak kepada pasangan suami isteri yang ditahan itu telah dirujuk kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat.